Hari tu kakak dah ajar korang macam mana nak top up MM card ni guna CDMA Bank kan? So, hari ni kakak nak ajar korang cara lain macam mana nak top up e-wallet Merchant Trade Money. Jom! Jangan lupa subscribe! Pada korang yang tak sempat lagi tengok video kakak macam mana nak top up Merchant Trade Money ni guna CDMA Bank, klik link kat atas ni, okay? Korang tahu tak? Ada lagi cara lain untuk korang top up e-wallet Merchant Trade Money ni. Cara paling senang kakak top up e-wallet kakak dengan menggunakan MM Apps tu sendiri. Kakak top up terus daripada bank account masuk ke e-wallet kakak. Nak tahu macam mana? Jom kakak ajar step by step. Mula-mula masukkan passcode. Lepas tu tekan top up money. Lepas tu masukkanlah amount berapa yang korang nak top up. Lepas tu pilih bank. Macam ni kakak pilih Maybank to you. Lepas tu tekan confirm. Lepas dah tekan confirm, login ke dalam bank account korang. Pilih account. Tekan continue. Lepas tu request tag number. Dah dapat tag number, masukkan 6 digit tag number. Tekan confirm. Settle. Senang kan? Itu kalau kakak sendiri yang nak top up e-wallet kakak. Tapi macam mana pula kalau orang lain yang nak top upkan e-wallet kakak dan tak ada Merchant Trade Money? Boleh gunakan online banking. Paling senang Maybank to you dengan CIMB Click. Kalau tak ada, boleh gunakan JomPay. Nak tahu macam mana? Jom tengok step by step ni. So, macam inilah cara macam mana nak top up guna Maybank to you. Mula, login ke Maybank to you account korang. Lepas tu, tekan Pay and Transfer. Pilih New Payee dan pilih Merchant Trade Asia Sdn Bhd. Masukkan berapa amount yang korang nak top up dan masukkan card number. Lepas dah masukkan, tekan Pay. Pilih cara pengesahan dan klik Request. Masukkan nombor TAC yang ada 6 digit dan klik Confirm. Selesai! Tunai akan diriwayatkan dalam masa di antara 48 hingga 72 jam. So, ni pula cara macam mana kita nak top up gunakan CIMB Click. Macam biasa, kita kena login masuk ke akaun CIMB Click kita. Lepas dah login, pilih Pay Bills. Lepas tu, type Merchant Trade untuk memilih pengguna bil. Pilih Merchant Trade Asia Sdn Bhd. Masukkan nombor kad Merchant Trade Money yang ada 16 digit tu. Dan masukkan jumlah berapa banyak yang kita nak top up. Dan klik Make Payment. Semak segala butiran dan buka aplikasi CIMB Click dan luluskan Secure Tag. Selesai! Tunai akan diriwayatkan dalam masa di antara 48 hingga 72 jam. Guna JomPay pun boleh. So, ini kakak nak tunjuk korang macam mana cara nak top up MM card guna JomPay. Mula sekali, login mana-mana je bank account korang. Macam dalam video ni kalau guna bank rakyat kakak. Lepas dah login, select payment. Lepas tu, nampakkan logo JomPay. Klik JomPay. Pilih account dan enter bila kod 88898. Masukkan card number yang ada 16 digit tu dan masukkan jumlah berapa banyak yang korang nak top up. Klik tambah dan klik submit. Check segala details. Request TAC number dan masukkan TAC number. Klik confirm. Selesai. Senang je. Step dia untuk semua bank lebih kurang sama je. Jangan risau, okey? Senang kan? Cuba bayangkan. Korang boleh top up untuk anak-anak yang belajar kat overseas, bayar gaji pekerja. Lepas tu nak top upkan untuk kawan-kawan pun boleh. Best kan? Tak nak buat online banking? Pergi je lah mana-mana branch, top up terus dekat branch. Dah banyak dah kakak cerita ni. Apa lagi? Jomlah register dengan MM Card. Lepas tu, bolehlah sama-sama kita enjoy guna MM Card ni. Download dekat App Store ataupun Play Store. Nak tahu lebih banyak lagi tentang Merchant Trade Money ni? Klik link dekat description box bawah ni ataupun link dekat atas ni. Tak subscribe lagi Subscribe cepat. Tekan butang bell tu sekali.
sebab kakak akan share lebih banyak lagi tips, review, tutorial dalam video yang akan datang. Till next time. Bye!